lain turun merasa hanya kerana cinta pada baginda dijanjikan syurga dan bersamanya hingga Uhud di janji syurga. Rasul turut mencintainya. Okay guys, kepada korang semua, nantikan kolaborasi lagu terbaru daripada kami, artis Tarbiyah Sentak Record, yes, yang bertajuk Mazhab Cinta. InsyaAllah lagu ni akan keluar pada bulan 10 ni bersempena dengan Maulidur Rasul. Betul. So kita nak ajak korang ramai-ramai untuk cover lagu Mazhab Cinta ni. Kita sebarkan lagu ni banyak-banyak sebelum kita rilis lagu Mazhab Cinta ni. Ya, dan jangan risau, kami akan sediakan chord untuk korang semua. Dan nantikan Mazhab Cinta.